Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa tengok kat belakang saya? Yalah, Bukit Teluk Kumbak. Empoy apa? Bilang penamai hujan dengan saya. Tiap pagi, insyaAllah kalau tak hujan, tak ada arah pun saya naik. Kalau tak ada touring, tak ada job, saya jalan naik bukit. Pagi-pagi. Nampak saya empoy eh? Hari ni, saya nak ajak hampa tengok video. Video ni, sahabat saya ni. Hampa kenal tak? Apa nama Sunny Chow Kuo Tiao? Sunny Chow Kuo Tiao dia berniaga dekat Bypass. Jalan Bayport. Apa-apa pun tengok lu. Dia dah makan saya punya. Jadi customer tetap. Dia berapa kali repeat. Beli saya punya tiao apa. Tengok apa dia kata lah. Okay, sama-sama kita tonton video ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni abang. Okay. Apa kenal nama abang? Saya Kamaru Zaman. Negara di mana tu? Negara di Bayar Lepas. Bayar Lepas. Chow Kuo Tiao, Bayar Lepas. Sunny Chow Kuo Tiao, jalan airport. Lalu jalan Bukit Ayun. Jalan Bukit Ayun. Okey, tuan-tuan. Ni kita ada satu pelanggan. Memang pelanggan tetap. Sekali botol, beli botol-botol dah review. Ni hari ni saya review. Tak ada masa untuk review, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan boleh dengar sendiri. Memberitahu feedback sikit tentang guna teh herba ni. Feedback lepas minum apa yang abang rasa? Lepas minum ni saya rasa segar, badan saya segar. Angin pun banyak keluar. Makan pun kira kurang sikit lah makan. Dari segi berat badan tu macam mana? Ada badan tu pengurangan? Ada perubahan turun lah, ada turun. Ada yang dulu ada, kata penat-penat sekarang kalau macam mana ada tergah je? Kurang sikit lah pasal ada dulu ada penat-penat. Dan ni minum air ni kira kurang penat lah, kira ada tenaga lah. Bagi tenaga. Jadi lain-lain apa yang boleh kongsi dengan sahabat-sahabat kita di luar sana? Sahabat-sahabat kita yang mana ada masalah apa buang payah buang air apa air besar tu bolehlah try apa tonet ni. Okey. Memang dia untuk apa senang lawas lah, lawas. Dari segi kecerdasan tu, ada perbandingan tak ada daripada sebelum ni? Dari kecerdasan tu ada. Bagi dia bagi kita tenaga tak mengantuk lah. Bagi tenaga kita. Kata kalau untuk nak jalan jauh bagus ya minum. Alhamdulillah. Jalan jauh. Okey. Tuan-tuan, okay, sahabat kita ni dah jadi customer tetap lah. Dan tuan-tuan boleh main lah dekat Bukit Ayun tu. Untuk perkenal Chow Kuo Tiao dah noh jalan tepi airport Bayar Lepas ah. Insya-Allah terima kasih bang. Okay, apa sama. ada saran untuk sahabat-sahabat tak? Untuk orang yang menonton video ni. Ada apa saran anda? Sahabat kita semua cubalah apa tonet ni. Memang bagus sempoi ah. Patut try lah noh. Patut try lah. Memang sempoi. Okey, terima kasih banyak ah. Terima kasih banyak kena bagi review tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allahu akbar. Allahu akbar. Okey tuan-tuan, macam mana tuan? Haa, tengok. Ini nak abang ni, ni nama dia Sunny Chow Kuo Tiao. Sunny. Dia duduk di... Dia berniaga dekat tu, jalan airport. Nak pergi Bayar Lepas. Jalan Bukit Ayun. Okey. Apa kalau berminat dengan teh herba ni? Teh herba ni apa? Saya dah jual teh herba dan kapsul kecil manis iaitu... Kapsul Ampuru Bumi. Boleh berminat boleh dapatkan maklumat hubungan saya di profil TikTok saya ataupun anda boleh type di location ataupun apa di anda boleh Google di teh herba Max Power untuk dapatkan sebarang maklumat dan juga berkenaan dengan video-video teh herba Max Power ni. Okay, nah? Kalau kita ada duit kita tak sihat tak ada gunanya. Ya. Kita biar hidup kita bermakna. Ya, ada kesihatan, ada sihat noh, ada duit, ada sihat boleh jalan mata, ceria dengan ahli keluarga noh. Insya-Allah. Jangan lupa. Double mix sabun ni banyak manfaat. Ya, dia merawat dari dalam. Insya-Allah. Noh. Untuk kerja mana anda boleh grab double mix sabun pun boleh ataupun kapsul dumui. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.